Stesen berikutnya, KL Sentral. Stesen sambungan ke MRT Laluan Sungai Buloh Kajang, Laluan Monorail KL, KTM, dan ERL. Next station, KL Sentral. Connecting station to MRT Sungai Buloh Kajang Line, KL Monorail Line, KTM, and ERL. Station, KL Central. KTM Berhad mengucapkan selamat datang dan terima kasih kepada para tetamu yang dihormati kerana memilih perkhidmatan KTM. Kuala Lumpur, sila awasi langkah anda. Kuala Lumpur, mind your step. Semasa melintas laluan antara coach.
Lane ini dilengkapi dengan kamera dikiranya berlaku sebarang kecemasan. Sila bertenang. As you disembark from the service on duty. For assistance, please approach our stewards. Dilengkapi dengan kemudahan tandas di coach B dan E. Train ini dilengkapi dengan bistro di coach C. Oh, awesome.